Ada orang tengok ke? Jap, berat berapa? Sajak berat. Berat apa nak? Kenapa nak tahu berat sajak? Kenapa nak tahu berat sajak kakak? Akak nak cuba nak mika, nak kata sajak berat sangatlah macam tu. Kakak, kenapa akak nak tahu berat sajak? Tak baik. Kecil-kecil macam ni kata berat. Berat ke kita kakak? Kakak kita berat ke? Best dia duduk sana, teringin dah diri sana saja. Ha, cantik tak? Ha, cantik eh. Saya nak tunjuklah pemandangan sikit lah eh. Sekejap, sebab kita nak review tu kena tunjuk sikit. Ha, cantik tak? Ah, ni lah rumah sajak. Kejap-kejap. Aku ni tunjuk-tunjuk rumah nanti kang. Tak tengok pula aku ni mie kembang nanti. Kejap eh, saya tengok mie sajak dulu. Api tak pasang. Alhamdulillah. Tengoklah. Punya rendang-rendang. Salam dari Sarawak. Hai orang Sarawak. Madah Sarawak makan mi koloknya. Makan mi kolok macam makan Maggi. Kenyaknya tak sama teh. Makan mi kolok tak sama macam Maggi. Olah kata macam Maggi kenyak. Si sama. Si sama. Si sama. Madah nyawa. Kalau perempuan morning person chat. Eh, I dah bangun awal dah. I tidur rehat tadi. Lepas tu I buat live. I pagi-pagi dah morning dah, yang we tengok story I dekat Instagram. Pagi-pagi dah pergi gym tu semua. Kat sini kita orang cuti-cuti agung. Hari ni kita orang punya apa tu, King birthday. Tahu tak King birthday? King birthday. Kita ikut Europe punya birthday. King birthday. Wah, pandai cakap Sarawak. Kelak Sarawak, au. Pandai kelak Sarawaknya, teh. Au. Malah. Pandai kelak Sarawak. Pandai boleh lah. Tak adalah kelak Sarawak tu pandai sangat. Manja-manja je kakak. Saja masak apa ni? Ini saja kan, saja tak masak. Sebab jadi malam sekarang saja nak pergi club. Nak pergi menari sikit kan? Nak pergi buat risalah sekejap. Dekat kelab ni, ya Allah, tak tahu nak cakap macam mana. Ramai sangat untuk budak yang ramai sangat. Datang-datang handsome. Nak pergi kelab malam ni, kakak nak jalan-jalan, nak tengok kehidupan. Sebab Sajat duduk city kan? Abang cakap jujur, kita pergi kelab. Sajat kan terus-terusan cakap kan? Sajat pergi kelab, Sajat selalu telefon mak Sajat. Dia kata apa? Mak ajak pergi kelab ni, mak. Nanti mak doang kajak tau, jangan jadi apa-apa. Gitu. Ya, betul. Saya selalu macam itu. Mak Sajat dia bukannya. Dia macam ni tau. Dia bukannya menggalakkan kita pergi kelab ke apa. Cuma kita pergi kelab ni. Kadang kita kat negara orang. Kita nak tengok lah diorang macam mana. Kat kelab diorang apa semua kan. Kita pula kat kelab pula. Kita nak. Sajat memang suka dengan muzik. Sajat suka dengan muzik. Suka dengan apa. Tapi kita tak nak lah terjadinya apa-apa. Bila mak kita doakan kita yang baik-baik tu, saja doa tu, bukannya apa? Supaya hindarkan daripada benda-benda yang tak baik. Tiba-tiba ada orang letak ubat ke, lebih baik kita pensan ke, orang rogol ramai-ramai ke. Itu kita tak nak. Kita tak nak macam tu, sayang. Kita tak nak rogol. Rogol yang kata tiba-tiba kena rogol lah, tak nak. Kita kalau boleh, kita nak hindarkan kerogolan itu. Memanglah tempat tu, orang kata, siapa korang pergi sana kalau datang orang kena rokok? Ya, tapi kan kecantikan kita ni kan tak boleh buat pincang. Kadang ada orang tengok kita geram, kan? Kita pula sombong, kita sorry. No, sorry. Kami ya, sorry. No, kita tepi, jangan tak geram. Tiba-tiba dia letak ubat ke apa ke, dah kita pula terpesong ke, kita pensan ke. Ke kita lopat lentok ke. So kita kena jaga-jagalah. I tak tahulah. I tak suka sangat. I tuci kalau you pergi vacation untuk tengok scenery ke, untuk tengok apa tu tempat-tempat, apa tu tempat-tempat macam diorang punya memory-memory, diorang punya sejarah-sejarah. Yes, tuci is very nice. Tapi kalau you nak beli material ke, macam you nak beli kain ke apa kan, tuci is very nice. I love tuci so much. But Paris, if you want to get Paris, tempat dia hancing.
Perry tempat dia hancing. Ah, kau nampak yang tu tu tengah-tengah, tapi kau keluar sat dia sikit je, kau keluar sikit hancing tempat dia. Even kat tempat dia punya tempat Paris tu, bau hancing tau. Diorang kencing-kencing pancut kat situ. Ya, betul, hancing. Legging ke? Kejap. Eh? Sabar. Okay, sini okay tak? Kejap, sayang. London Jack. London. Okay, London tak? Tapi saya cakap eh, London tak macam dulu. Dulu yang saya masa saja pergi tahun London dulu, memang best. Seronok. Sekarang London dah macam Pakistan. Ya, yeah, London dah masuk Pakistan. London dah masuk Pakistan, je. Ah, London dah masuk Pakistan. Sajak pakai internet seringgit ke? Kau jangan kau hina sajak eh pakai internet seringgit. Aku ni punya lah nak buat live apa semua kau kata internet seringgit. Kau jangan macam-macam tau. Aku gigit kau nanti. Ha, tiba-tiba kau kata internet seringgit pula. Ha, aku ni bursa ke? Jangan macam-macam. Nanti mak gigit nanti tak. Ha. Jangan macam-macam dengan kakak. Tiba-tiba dah kata internet seringgit. Banyak jual kari. Ya. Yeah. Daging lagi ke? Negara kita yang terbaik dan bersih. Tak, negara paling bersih saya tengok setakat ni. Ya, saya pergi melancong lah. Singapura. Singapura negara yang paling bersih gila-gila. Bersih sangat. Singapura. Australia. Ya, of course Australia pun bersih. Lepas tu, China. China. Kalau you pergi kat tempat-tempat yang lain, you punya boleh pergi dekat dia punya tu. Kalau you pergi kat luar ada kawasan dia tu, bersih China. China bersih. Ha. Bersih no, aku tak tipunya, memang bersih. China memang bersih. Siapa kata China kotor? Tak. China bersih. Bersih sangat. Bersih gila. Ah. China kotor. Taklah. I don't know China. I pernah pergi China. Macau bersih. My, okay lah, kau tak payah cakap lah, no. Kau tak payah cakap lah apa apa tu China kotor. No, Pudu Raya tu kotor ke tak? Aku tanya kau, Pudu Raya tu bersih ke tak? Aku tanya kau, Pudu Raya tu bersih ke? Kau nak kata China, kau nak kata Pudu Raya je lah. Kau tak payah lah kata hina ni. Mati. Bersih bau mok semalam. Ah, bersih bau mok semalam. Ah, bila cakap bau nak mok? Bau cakap bau nak mok. Apa itu? Jemput makan mok. Singapura bersih, Singapura bersih no. Tak boleh cakap apa. Apa anjing? Terima kasih yang tengok. Hmm. Sedapnya. Sejuk-sejuk ni kan. Makan Maggi lah. Sedap, nyaman. Hmm. Masak Maggi, dek. Yang simple tu delicious. Ya, betul. Korang ada orang kahwin kah ini? Ada orang kahwin ke minggu ni? Tak pergi orang kahwin ke? Pas sikit saja buat.
Ni Indomie tak? Indomie. Indomie tak? Asal cakap sajak ni kan? Macam dulu kat Malaysia je. Dia cakap kan, ah tu ni ni ni. Aku ni dah duduk luar negara. Kalau cakap tu macam, ah macam aku duduk dekat mana? Dekat Seremban je. Macam duduk kat Nilai je. Ah tu jangan ni. Jangan beli benda ni. Jangan benda ni tu. Sini tak ada macam tu. Kan? Kau telur dah, habis. Pondan lawa, makan lelaki. Muka je lawa, tapi makan je lelaki. Laju. Benci kan tengok kau makan, aku diet. Siapa cakap ni? Dia kata dia diet. Adik, macam ni dik, diet. Diet jangan sampai tak makan. Diet, bukan kita kebulur dik. Faham tak? Kena makan juga. Yang tak makan tu waktu malam. Kalau tengah-tengah hari macam ni, kau kena makan dia. Ada tenaga, barulah benda tu betul. Ini petang kau tak, ni petang tengah hari pagi kau tak makan. Malam kau muntah darah, sama je berat badan kau. Orang malam kau tak makan. Sekarang kau pergi makan. Kau jangan tunggu, nanti perut kau masuk angin, susah. Ha. Kena makan dik, hidup ni kena makan, diet kena makan. Sajat, dan sebab tak ada cak, ayam. Sajat, macam mana? Eh, Sajat ada video Sajat tular tau. Tular dengan salah satu, apa tu, doktor dekat Malaysia. Sajat lupa, dia tu memang bagus bagi advice. Cuma Sajat nak bagi tahu, macam orang kata, oh Sajat tak tahu pula kalau ni boleh makan dengan ini ke, kulit putih ke. Okay, saya tahu Sajat, yang Sajat tahu lah eh. Doktor sini, even kita orang kerja farmasi pun, diorang kata, kita boleh ambil ubat prebiotik, prebiotik, together with the ubat suplemen putih. Tak ada masalah. Faham tak? Memanglah prebiotik tu dia kill the bacteria apa semua. Tapi, kalau you tengok, prebiotik ni, dia banyak function, dia bagus. Dia untuk rambut, untuk apa semua. Dia reset balik. So, apa kita makan, dia akan okay. Dia macam ni lah eh. I tengok dekat, I tak nak condemn lah. I tak katalah doktor tu tak bagus. Yang I tengok lah kan, doktor-doktor kat Malaysia, banyak yang tak ada knowledge sangat tau. Sebab, I tengok banyak orang macam kesilapan-kesilapan doktor ni kan. Macam tiba-tiba kan. Tu yang terbaru ni, potong kaki dua. Kecuaian doktor. Tu doktor tu kecuaian. Tu doktor kecuaian, kaki dua tak ada hilang. Man. Kesian orang tu. Elok-elok ada kaki, tu kau tak ada kaki. Ha! I dengar advice pada doktor sini, orang farmasi sini. I rasa benda tu, ya bagi I lah kan, I lebih, I bagi tahu apa yang diorang bagi tahu yang diorang sampai ke I. Sebab I pun memang kerja dekat bahagian press line. So dalam press line ni dia ada, dia lebih kurang macam Watson lah, lebih kurang. Dia ada bahagian farmasi dan dia ada bahagian kosmetik dan dia ada bahagian apa tu, beauty. So kita selalu kita orang akan ada meeting, kita orang akan ni. So diorang akan bagi tahu apa yang ada sale untuk minggu ni, bulan ni. So kita, kadang-kadang orang datang kat Sajat, dia akan tanya, oh nak cari vitamin. So kita akan bagi tahu lah vitamin apa yang okey. Daripada advice, daripada bahagian pihak farmasi. Faham tak? So setiap kali Sajat ambil benda tu, Sajat akan tanya diorang. Okey, kalau ni, kalau kita ambil dengan ni, boleh tak? Ini sebab kita orang jual sale, kita buat sale. Dia kata boleh tak? Tak ada masalah. Tak ada masalah. So benda tu memang ada qualified. Dan kalau you tahu, banyak orang belajar doktor dekat Australia, very qualified. Dan dia punya certificate tu boleh pakai seluruh dunia. Seluruh dunia. Okay? Around the world. So, I just bagi tahu, I just share what I'm using right now. And then what you see, what I have about my beauty. So, for me, if people try to talk about their, what I'm taking, it's not good, it's not necessary or whatever, I'm just sharing based of their what their our team give the information. That's all. Kan? So takkanlah bagi I rasa okay, tak ada masalah. Sebab I share kan, bila I tengok video tu kan, then after that kan I conference balik dengan I punya bahagian farmasi, and dia kata tak adalah okay, boleh you boleh ambil benda ni together dengan ubat apa-apa putih, tak ada apa-apa, tak ada masalah, memang boleh collagen ke ubat putih ke boleh. Lain macam jat dah
Lain macam kau jat dah pandai speaking. Your English getting better. Okay dah, okay, thank you. Nyaman sekali. Baca orang komen dulu bukan. Lu masuk balik. Mahal tak pergi biotik. Chat, like, I like you speaking. You ambil supplement untuk whitening ke saja? Yes, I ambil ubat-ubat supplement untuk whitening juga. Dia bukan untuk muka, dia bukan untuk whitening. Jadi untuk semua. Untuk orang yang ada masalah jerawat. Okay, kalau you pakai produk tu, you tak berkesan kan? Sebenarnya produk tu tak bukan produk tu tak berkesan. Kerana apa tau? You punya badan you memang tak reset. Dia macam mana tau? Prebiotik ni diibaratkan dia macam... Dia macam kalau orang dulu kata bekam darah. Bekam darah kan. Dia lebih kurang macam tu. Tapi dia dari segi suplemen. So, since sajak pakai Euphora, since sajak ambil ESW, since sajak ambil produk apa tu, shampoo untuk lebatkan rambut, so far sangat okay. You faham tak? Sangat okay. I love sangat dia punya macam Euphora sajak pakai kan. I can see. You can see my skin how. Tengok kulit sajak macam mana. I dah zoom zoom betul-betul ni, ha. Takkan you nak kata, tak lah, nampak? Sampai nampak hingus, no? Punyalah, ha. I pakai Euphora, kulit I makin okay, makin glowy, makin cantik, memang elok. Prebiotik dia, sebab orang kata dengan Sajat, macam, yelah sampai orang macam review balik apa yang Sajat suruh makan. Sajat tak suruh makan, tapi bila you orang tanya Sajat, Sajat pun memang kerja. Sajat tak adalah pandai sangat dari segi orang kata, medical ke macam doktor-doktor yang buat review apa yang Sajat memperkatakan. Tapi so far dekat sini, bila Sajat tanya kat bahagian farmasi, even dalam TikTok Australia sekalipun, diorang pun sarankan orang ambil prebiotik. Dia boleh mengubati, merawatlah, macam dia boleh memperbaiki anxiety anda. Kalau you ada anxiety ke apa ke, dia okey sangat. Lepas tu kalau contohlah, kalau you ada kulit berjerawat, you stress apa semua, tak boleh tidur, you ada masalah perut ke, asyik macam segugut ke apa ke kan, ambil prebiotik, dia akan betulkan balik. Sebab prebiotik ni dia adalah benda yang reset dalam badan kita. Macam tu. Sajak dekat sangat ni. Kenalah tunjuk kecantikan. Penangan dekat sangat ni. Sajak ambil prebiotik, antibiotik ke? Boleh ambil prebiotik? Tak boleh. Prebiotik tidak boleh ambil dengan antibiotik. Sebab antibiotik dia akan bunuh prebiotik. Tak boleh ambil sekali. Tak boleh. Kalau you dalam ada ambil antibiotik, you tak boleh ambil prebiotik. Tak boleh. Tak boleh. Itu apa yang farmasi beritahu I lah. I bukan doktor. I cuma bagi tahu sharing. Sebab kita orang kena buat jualan tu. Dan bila kita apa-apa, kita akan tanya bahagian farmasi. Farmasi kita ada punya, kita punya specialist bahagian farmasi. Diorang yang akan bagi tahu benda tu. Kalau you tahu pun, Sajak pakai vinyl kata, engkau vinyl ni crowning, ha? Dia kalau vinyl, Dia kalau vinyl, atas dia ni, dia tampak putih, dalam kuning. Sajak ni, ha? Apa luar dalam putih, mana crowning dia. Akak punya gigi RM20,000 dia. Itu dulu tahun 2018. Sekarang ni crowning akak dah naik harga. Crowning I macam emas. Sekarang crowning harga saya RM35,000. Ada. Mampu. Kau ada. Kalau tak ada, diam. Ini gigi sekarang punya harga RM35,000. Itu jam 2018 harga RM20,000. Ini sekarang harga dah RM35,000. Ada. Ini bukannya veneer dia. Ini bukan video mulut busuk dia, mulut longkang dia. Nampak gigi lawa dalam kohong. Kohong dia, ini gigi mahal dia. Gigi mahal. Boleh buat kahwin. Akak, memanglah duit tu boleh buat kahwin, tapi kalau dapat laki, kalau dapat jodoh sial, nyesal buat pinjaman. Pinjaman bank RM35,000, RM25,000 semata-mata nak ni sekali lah. Habis sekali tu je. Gigi selama-lamanya je. Sedih senyum. Menangis senyum. Gigi lawa. Kau nak cakap apa? Gitu. Ini kawan-kawan jenuh lah ini. Ujung-ujung cerai. Cerai pun. Buatlah mewah-mewah. Kata, berapa pelamin? Ambil paket semua RM35,000 buat pinjaman. Ya ke? Buat pinjaman mana? Bank rakyat. Bank rakyat dapat RM15,000. Lepas tu buat pinjaman tekun lagi. Tekun lagi? Ya. Tekun guna nama siapa? Nama mak. Hebat. Hebat, no? Nak kahwin buat pinjaman. Ya. Hujung-hujung. Lemah. Lemah. Sajat, okay.
Apa tu? Sajat jual prebiotik untuk tanam manfaat luar biasa. Boleh saya naikkan kotak tak? Naikkan kotak apa? Prebiotik, dia apa-apa brand pun bagus. Tapi yang sajat makan tu 96, 96 bilion. Bilion. So, dia ada jenis dia tu. Tapi prebiotik sangat bagus tak? Sangat bagus. You trust me. Sangat bagus. Sangat elok. Sekejap, kalau air dia mesti air ke? Itulah dia, okay? Lagi satu, I beritahu kat you, prebiotik sangat bagus untuk kulit. So, kalau you all pakai skincare, macam saja pakai skincare Euphora kan? You all very present. Sangat bagus, sangat elok. Dia boleh mengurangkan kita punya anxiety. Kalau you ada masalah macam perut senggugut ke apa ke, dia bagus. You try lah, you try. Tapi apapun kalau you macam masih lagi was-was sebab I bukan doktor. I hanya sebagai a sport person. And I working in the pharmacy line. So if you not concerned about what my statement, you can go to the doctor and then ask them. So it's much better to get more information. Because yourself is your value. So I don't want responsibility anything, so I hope you will get the very good information. What I know from my side, prebiotic is a very good. If you have something like, if you cannot sleep very well, if you have problem your stomach, if you have if you want to get a more beauty about your skin, and then it's a good prebiotic is very good. Okay, lens kau apa saja? Wah hebat Inggeris saja. Speaking kak, jap. Slimming prebiotic. Assalamualaikum Dik Sajat. Ya, suka Dik Sajat. Very good. Sajat, kalau slimming prebiotic boleh ambil whitening and collagen tak? I tak tahu pula ada slimming prebiotic. Dah, dia start dah. Ada orang dah buat. Dah macam ni, Dik. Okay. Sajat nak cuci muka. Okay, sekarang ni kalau you tengok. Okay, Sajat ambil tisu. Kalau you tengok ini kan sekarang. Alamak, I buat filter pula. Okay, Sajat tutup filter. Kejap. Okay, I tutup filter dulu. Maaf lah. Saya tutup filter dulu. Okay, ini tak ada filter. Okay. Kalau you tengok. Nampak? Kulit Sajat ni, Sajat tak pakai bedak lah tau. Tak pakai bedak. Nampak? Tak pakai bedak. Nampak ni? Nampak? Tak pakai bedak. No bedak at all ya. No bedak at all. Nampak? Sejuk dik, sejuk sangat. Okey ke saja pakai filter ni? Nampak hingur kejantanan. Biar nampak hingur kejantanan kak, tak apalah kak. Akak ni kak kalau nampak hingur kejantanan. Habis tu anak akak tu yang perempuan tu nampak hingur tu. Akak tak nak kata tu hingur kejantanan ni hingur bapak engkau lah. Bapak engkau ni kecil-kecil hingur tapi keturunan kita berhingur. Aku tak cakap macam tu. Ni kali cakap macam tu ke anak engkau. Bapak engkau dulu macam nilah hingur sampai anak-anak aku yang perempuan berhingur. Cakap macam tu. Agak tinggi lah. Kan? Jom kita cium muka sekejap. Dekat betul muka. Kita nak keluar pergi Kia sekejap lagi. So, kita nak cium muka lah. So jangan lupa. Kita ke tepi sikit apa yang patut. Jom mari kita ke tepi apa yang patut. Okay, nampak? Okay, jom kita cuci muka. Pertama, kena memakai Euphora. Ya, yeah, I love sangat Euphora sebab dia boleh tengah. Saja tidur tadi. So, kita pakai ni. Sepam ke bawah sikit lah. Sekejap eh. Macam atas sangat. Ya, aku ni. Sini okey sikit lah kan. Ganggu dah pula sini ha. Okey ke? Okey lah sini. Jangan lupa saja pakai ubat gigi ni ya sayang. Ubat gigi is very good. This one. Yang ni you boleh beli kat Pressline. Tak tahulah kalau dekat Malaysia ada. Yang ni sangat bagus. Ni. Ini memang bagus no. Dia hilangkan punya karang-karang. Kalau gigi laki kau kuning, dekat dengan gigi kau, dia akan hilangkan bakteria. So, kekuningan laki kau tu tak akan melekat dengan kau. Untuk pula lelaki, kalau mulut bini busuk macam longkar, macam taik, mulut tu tak akan hinggap melekat dekat mulut si suami. So, pakailah ini. Sangat bagus. Apa pun nama ubat gigi tu? Ubat gigi ni nama dia GEM. G-E-M. GEM. Ni. Wait, what? Gam. Ha, Ajat. Ha. Nama ubat gigi tu. Ubat gigi ni sangat bagus. Elok. Hai saja. Betul-betul tu. Ya. Yeah. Gam.
G-E-M, gem. G-E-M. Ah, eh? Sangat elok. I suka dia punya pencik muka ni. I nak beritahu. Yang ni you all boleh kat Malaysia je pun boleh, tak ada masalah. Ni bukan produk Australia. Tapi dia punya tulisan dia semua pasal dia tau. Hebat tu Euphora. Euphora dia punya packaging dia semua Mak Saleh. I rasa dah masuk ke pasaran international ni. I rasa. Sememang. Kenapa kurus sangat nampak rangka? Sebab I tak makan riba kak. kurus lah kak. I tak makan riba. I tak makan lelaki orang. Kalau makan lelaki orang mungkinlah gemuk kan. Tangga you punya makeup clean and clear. Ya yeah, I ambil ni. Ini kapas yang ni kan. Nampak? Clear no. Memang hilang lah terus nampak. Celak-celak semua hilang. Nampak tu? Ha. Elok sangat. I love sangat Euphora. Kalau korang yang jenis malas, yang jenis macam tak kuasa nak apa yang semua kan, pakai Euphora ni sangat elok. I suka Euphora. Pertama, dia tak guna, tak perlu gosok pakai air. You just pump and then you boleh cuci. Lepas tu, even kalau you mata you jenis macam sensitif, kena mata pun tak pedihnya. Itu yang paling best. Kena mata. Lagi satu, sahajat saya selalu buat show kan, pakai glitter kat mata kan. Hilang semua glitter. Tanya sahajat jadi champion. Kalau pregnant boleh guna tak sahajat? Pregnant kat perut, kenapa dia kena mengenai dengan muka? Akak guna Euphora kat perut akak ke? Itu hebat kak. Tak ada siapa nak tengok perut akak. Melainkan nanti doktor yang nak tengok beranak akak tu nanti. Ha. Yang akak pakai Euphora sampai ke perut dah kenapa? Euphora tu letak kat muka. Kenapalah kau pergi letak kat perut kakak? Kau pergi letak je kat perut dah kenapa? Banyak-banyak kat muka nampak tu. Hilang. Memang berkesan. I pakai tisu biasa je. Yang pakai kau mengandunglah yang kau pakai kat perut dah kenapa? Kenapa letak kat perut? Atanya idok lah kejap. Hairul call lah kejap. Hello? Kat mana? Oh ya kan, nak ambil kita kita pakai baju kejap eh? Okay, bye. Di telefon, enggak diangkat. Di WhatsApp. Okay, korang Euphora tu ada voucher 30% lebih kuning I. Cepat. Oh, you ke? Ui, I nak belilah dia punya cream treatment tu. Nak habis dah cream treatment I. Tak belilah dekat kakak tu, Kak Leha. Tak lagi nak mesej. Kak Leha, dengan cerita orang kata 30%. 30% kak, 30%. Ya, sajat. Kalau nak beli Euphora boleh PM saya di Australia. Berapa pula harga Australia ni pula nanti? Gitu. Cantik kulit. So jangan lupa pakai dia punya. I nak beritahu kat you, ini rahsia kulit lawa. I beritahu you, ini rahsia kulit lawa. You tengok dia punya ni. You tengok eh. You zoom dekat-dekat. Sekejap eh. You tengok ni dia punya serum ni. Serum dia is the best ni. Tengok ni serum dia. You akan obsess eh. Glass skin kulit you. You tengok kulit tu lawa tak? I tak tipu you. I seronok sangat pakai dia punya serum. Nampak? Serum dia bongga. Dia boleh hilangkan eye bag. Lagi satu dia mengecilkan pores. Lagi satu dia ada niacinamide. Niacinamide is a very good untuk mereka yang ada pores yang besar. Lepas tu dia bagus kalau you ada breakout. Dia sangat bagus untuk menghilangkan jerawat, jerakat dan juga boleh memudahkan you punya parut wajah. Apa-apa parut wajah melainkan parut cinta tak boleh. I pun suka. Nampak? I love sangat dia punya. You get what I mean? See?
Dia punya ni, nah, lagi satu, dia tak apa tak dia tak apa tu? Tak melekat. Dia macam dia ada plumping tau, plumping tu. Dia kasi plumpkan dia punya kulit wajah. Dia macam dan cakap apa? Dia bukan sebab I tengok serum Euphoria ni, I suka dia, dia bagi you punya kulit jadi plump. That is more, is a very good. So untuk mereka yang nak mulakan makeup, pakailah benda ni. Then you will get a very good result. Betul, the makeup dia sangat bagus. Plump effect, yes. And then not sticky. Dia tak melekat. Dia tak melekat, tak melekit. Sorry, melekit. Oh my god, my Malay, like my Malay was very bad now. Fish. Yes, okay. Sangat bagus. Baru masuk ni pakai apa? So sebabkan negara ni Australia sekarang makin sejuk, so saja akan pakai The Ordinary, iaitu Sunfish Hydration Formula. Yang ini dia ada extra, dia adalah extra untuk kelembapan, moisturizer. Dia adalah moisturizer. So I pakai ni. Sebab sini kan sejuk. Sangat bagus. Sebab Euphoria dia ada day cream dia. Tapi day cream dia ni hanya sesuai untuk dekat Malaysia. Tapi dekat sini you kena add on produk Australia juga untuk you dapat efek untuk day use. You faham tak day use? Itu yang saya pakai adalah moisturizer. Yang ini adalah Sunscape Aqua Flirt daripada Evening. So saya bukannya 100% pakai Euphoria. So you all kalau tak pakai ini pun kat Malaysia pun okay, tak ada masalah. Macam saja kena pakai lah. Kena pakai extra. Sebab cuaca sini tak. Lagi satu, day cream Euphoria ni, dia sesuai untuk yang cuaca dekat Malaysia, yang jenis lembap panas. Lembap dan panas. Dekat sini Australia, dia ada matahari tapi dan dia sejuk. Faham tak? So lepas tu, barulah saja pakai dia punya day cream. Day cream cukup dah. Saja hantar gambar dulu. Kenapa nak kena hantar gambar blue pula? Ya Allah, teruknya. Nampak? I suka dia pakai day cream dia ni sebab dia jadi macam kita punya apa tau? Skin tone. See? How good the fact? My God, I love so much. See? Yang paling suka, dia punya serum, dia bagi plump. Untuk orang yang ada masalah jenis macam pores yang terbuka, you ada masalah scar yang jenis jerawat. Lagi satu, kalau you ada masalah macam breakout ke apa ke, pakai lah benda ni, sangat bagus. Ini sangat. Lagi satu, untuk kakak-kakak yang muka cengkung ni kan, kalau ada kan kita 40 tahun kan, kita dah kurang collagen ke apa semua kan, pakai benda ni kak, dia macam lebih kurang. Kalau you tengok ada produk daripada apa L'Oreal, dia ada produk yang jadi anti-aging yang boleh plumpkan kita punya kulit. Maknanya dia boosterkan. Sangat bagus. Dia boleh mencerahkan, dia boosterkan, dia bagi plump pada wajah. So sangat elok. So kalau you dapatkan makeup, kalau you buat makeup, it's a very good effect. Sangat elok. Ini I dah cuba. I siap bagi tahu ke I punya client lagi. And the client I kata, "Where can I get this product?" I kata, "You can get but only in Malaysia. So I will give you a link. If you have any friend, you can buy from the other they call website Lazada or Shopee, some similar like that. It's similar like here. They call apa kat sini dong pakai? I lupa lah. Apa yang dong pakai website kat sini? Pakai sangat website. Jat, komen lah pasal isu semasa Jat. Amazon. Ya, yeah, Amazon and eBay similar. Yeah. Thank you so much. You call me back, everything. Oh my God. Sometimes I'm looking, oh my God, stupid. kenapa nak komen pasal isu semasa? Sebab apa? Sajat, harga berapa tu Sajat? Yang Sajat beli ni package ni harga dalam satu lebih je, tak mahal. Tak mahal pun. Okay, kalau you orang tahu, kalau Sajat beli, Sajat selalu beli kat Malaysia. So maknanya Sajat akan pas duit tu kat Mak Sajat. Sajat akan pas duit tu kat Mak Sajat, then Mak Sajat akan beli. That is a good lah. Itu je lah. Biasalah bila kita bagi mak kita, kita bagilah kata upah dia apa semua kan. Mak kita tak minta pun, tapi Sajat suka bagi. Kata mak ni upah mak. Macam tu.
Ellie dia ingatlah anak dia yang lawa ni ha, dia kata. Ellie dia tahulah, anak aku ni pakai tu, tu kulit dia lawa. Ha, macam itulah kan. Kita naklah mak kita tahu apa kita pakai, kita kan perempuan kan. Ha. Cak, kenapa Euphoria naik jerawat ya? Kenapa Euphoria naik jerawat eh? Tak sesuai ke dengan skin kita? Macam saya bagi tahu eh, tak semua orang sesuai pakai Lame. Tak semua orang sesuai pakai produk L'Oreal. Tak semua orang sesuai pakai ni. Kalau you rasa you tak sesuai, you stop. Okay? Mungkin ada you memang you tak sesuai pakai produk tu. Tak semua produk tu sesuai untuk semua orang manusia dalam dunia ni. Ada juga orang bila pakai dia tak kesesuai. So bila you tak sesuai tu, you kena pakai produk lain lah kak. Macam I bagi tahu produk tu sesuai dengan I. I tak suruh you all beli produk Euphoria ke apa. I bagi tahu apa yang I pakai, itu saja. Dan I tunjuk juga produk-produk lain apa yang saya pakai. So I bagi tahu based my experience, based the review what I'm using. So if you didn't match with the product, so you don't blame the product. Maybe you didn't match. So not so suitable with you. So just change and then yeah, if that is better. And then yeah, if you want to get more concerns about the item, the product, you can go to ask the buyer, because the buyer will explain to you more detail. Maybe I mean like you not follow the instruction, then yeah. Yes, you're right. Buyer ke seller? Oh, buyer. Seller. Yalah, buyer ke seller ke? Apa-apalah kakak. Muka kau kau muka aku. Seller. Tak boleh ask seller moon. salah sikit terus yang ni. Aku yang cakap berbuih yang elok ni. Tak nak pula ni. Kau ask seller moon. Better. Don't ask seller. Seller moon terus eh. Alang-alang. Ya. Yeah. Sajat buat suara deep please. Sajat. Udah makan ke Sarawak Sajat? Nak tip business. Nak tip business? Business apa, dek? Ya. Yeah. Masuk go-go. Okay, kita dah siap dah. Gerak-gerak. Sekejap pakai baju. Nak pakai baju, nak pakai itu, nak pakai ini kan. Kita nak keluar dah kak. Nak pergi ni ha, nak pergi cari katil. Kejap ya kak, pakai baju kejap. Nak cari katil kakak. Senang nanti ada kawan-kawan datang ke, makcik saudara datang ke kan. Indahnya percintaan bersamamu. Rindu yang ku alami dari hati tak ku sangsi. Luka yang semalam ku notakan. Indahnya percintaan bersamamu. Salam percintaan. Okay, ini kita pakai perfume daripada Giorgio Armani. Sawa ke sajak ni? Sekejap, apa khabar? Khabar baik. Giorgio Armani. Hari ni kita pakai kasut daripada Tommy. Okey je, jenama ni kasut ni. Okey, boleh tak kita pakai kasut ni? Boleh lah eh? Boleh? Jenama biasa je. Berapa je kasut ni? Tak mahal pun. Kasut macam ni, jenama macam ni kan macam harga Vinci ni lah. Murah je. Kat sini kita orang tak pakai Vinci. Dish. Kat sini kita orang tak pakai Vinci dek. Dish. Simple tapi. Saja lagi mana baju cantik, suka tengok. Saja, macam mana nak jaga rambut? Lawa, nak pergi mana, Chad? Good afternoon from Malaysia, sis. Murah tu berapa, Chad? Dalam $100.
$1 je kasut ni, tak mahal pun. Macam RM1. Jual dah lah convert macam duit kat Malaysia. Sini kita punya currency tinggi dek. Ah, sini tinggi, akak hantar 300 Aussie dekat Malaysia dapat 1,100. Sampai kawan saja. Okay, kita gerak lah. Bye. Nak gerak dah. Take care semua. Gerak dah. Retis tak, Mak? Nampak retis tak? Nampak retis tak ni? Aku pergi bawa stand ni. Teruknya. Ambil dia rumah, offer dia rumah sajak. Dia tak tahu rumah sajak ni lah. Ambil. Ambil tak? Nampak? Kecantikan yang tidak boleh dibincang iaitu pakai euphora. Ini sini nak saling. Okay.